Selamat pagi. Tajuk hari ini ialah teladani iman pemimpin. Teladani iman pemimpin. Bacaan ialah dari Ibrani pasal 13 ayat 1 sampai 8 dan ayat 15 sampai 16. Buku Ibrani ayat 13 pasal 13 ayat 1 sampai 8 ayat 15 sampai 16. Sila dengar saya baca. Pastikan kasih persaudaraan berpanjangan. Jangan lupa meraihkan orang asing, kerana dengan berbuat demikian ada orang yang telah meraihkan para malaikat tanpa mengetahuinya. Ingatlah kepada orang yang terpenjara seolah-olah kamu terantai bersama mereka. Kenanglah orang yang dianiaya seolah-olah kamu juga dianiaya, kerana kamu dan mereka adalah satu. Hendaklah perkawinan dianggap mulia oleh semua, dan tempat tidur dijaga supaya tidak tercemar, kerana Allah akan menghukum penzina baik yang bujang maupun yang sudah berkahwin dan pengkhianati pasangannya. Jagalah hidupmu supaya jangan menjadi pencinta wang. Kamu harus berasa cukup dengan apa yang ada padamu. Dia sendiri telah berjanji, aku tidak sekali-kali akan meninggalkanmu. Aku tidak sekali-kali akan membiarkanmu. Oleh itu kita boleh berkata dengan bersemangat, Tuhan penolongku, aku tidak akan takut apa yang dapat dilakukan manusia kepadaku. Ingatlah mereka yang menjadi ketuamu, yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu. Teladani iman mereka. Perhatikan hasil jalan hidup mereka. Yesus Kristus tetap sama kemarin, hari ini, dan selama-lamanya. Oleh itu, melaluinya, marilah kita terus-menerus mempersembahkan korban, iaitu pujian kepada Allah, sebagai buah-buahan hasil bibir kita, sambil bersyukur kepada nama-Nya. Tetapi jangan lupa berbuat baik dan berkongsi, kerana korban demikianlah yang diredai Allah. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Tuhan. Apakah yang paling menggembirakan Tuhan? Ramai orang boleh jawab. Ada orang biasa, jawapan biasa kata, khotbah yang baik. Ramai orang kata khotbah kita mesti mengikuti firman. Ada asas di dalam firman Tuhan. Kalau khotbah yang baik, ramai orang boleh dapat suara Tuhan atau arahan Tuhan. Ada orang kata seorang yang pimpin ramai kepada pembaptisan. Ratus-ratus atau ribu-ribu, memang semua orang suka lihat sebab dia seorang boleh pimpinkan ramai orang. Ada seorang gembala gereja besar, beratus-ratus atau ribu-ribu. Ada orang kata kehidupan suci yang penting. Ada orang pun berkata berpegang pada iman kuat. Pegang kuat pada iman. Mana satu yang Tuhan yang suka, yang sangat suka, yang
menggembirakan. Marilah kita lihat. Di ayat 8, kita lihatkan Yesus yang sama. Dia kata Yesus Kristus tetap sama kemarin, hari ini, dan selama-lamanya. Tidak ubah. 2000 tahun dahulu, itu Yesus yang sama. Sekarang, Yesus yang sama. 1000 tahun dahulu, yang sama juga. Pada masa peperangan, yang sama juga. Pada masa ada kesakitan, yang sama juga. Pada masa yang kita yang adalah sukses, yang sama juga. Yesus yang tidak ubah, yang sama kemarin, hari ini, sampai selama-lamanya. Dan pemimpin Yesus macam mana? Pemimpin Yesus pun sama juga. Ya, ini adalah kualiti pemimpin. Ingatlah mereka yang menjadi ketuamu yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu. Mereka yang bawa firman kepada. Mereka yang berkongsi firman itu. Ini teladani iman mereka. Perhatikan hasil dalam hidup mereka. Perhatikan hasil dalam jalan hidup mereka. Teladani mereka. Lihat, ikutkan mereka. Ini yang penting. Paulus kata, ikut saya ikut Yesus. Ikutlah saya. Ini orang pengarang ini pun kata, teladani iman pemimpin. Apalah pemimpin yang buat? Ini nasihat dari pemimpin. Ini pengarang ini di buku Ibrani kata, nomor 1, dalam persaudaraan, kasih persaudaraan berpanjangkan dan pastikan ini jangan adalah simpankan kebencian, jangan. Itu mesti jauh. Kedua, untuk orang asing, jangan lupa meraihkan orang asing. Karena barangkali ada engkau boleh meraihkan para malaikat. Abraham, dia menerima pelawat. Dia tidak tahu pelawat ialah malaikat. Berapa kali orang sesat, orang di dalam penjara, tidak tahu ini ada salah mereka atau mereka tidak salah. Sebab pada masa Perjanjian Baru, ramai orang sebab mereka percaya Yesus dibuang di dalam penjara. Paulus dibuang di dalam penjara. Tidak tahu siapa salah, tetapi jangan lupakan mereka. Ada orang yang sesat, ada orang dia mengagi dadah, sekarang sudah pulih. Ada orang sekarang adalah orang banyak pusat-pusat kanak-kanak, pusat yatim, pusat untuk ibu yang yang seorang atau orang dia kata wakil tua, orang cacat, banyak pusat-pusat. Kita mesti menjaga mereka, sebab kita tidak tahu mereka mengapa jatuh di sana, ada kesalahan mereka atau tidak, tetapi sekarang mereka mesti ditolong. Orang luka, kenanglah orang yang dianiaya, ya, ada orang yang dia aniaya. Dia kata sekarang ramai orang adalah dia luka di dalam mental, di dalam emosi, di dalam tubuh, di dalam banyak-banyak tempat, sebab ada di kesusahan dari orang lain, atau situasi, atau ekonomi
atau negara-negara lain-lain. Tetapi kita mesti jaga orang mereka. Dalam perkawinan, ya mesti muliakan perkawinan, tidak terjemahkan itu tempat tidur. Kewangan, jangan menjadi pencinta wang. Berasa cukup, harus cukup, cukuplah. Jangan cintakan wang. Ini adalah nasihat pada masa itu, sebab ini adalah pemimpin. Kita mesti lihat hari ini pemimpin. Kalau pemimpin bukan sahaja dia membawa firman Tuhan, tetapi kehidupan mereka mesti mau bersama. Kita mesti mau teladani mereka. Ini pemimpin, kehidupan mereka ialah di dalam persaudaraan, di dalam mereka yang untuk orang asing, untuk orang sesat, untuk orang luka, yang dengan untuk perkawinan dan keuangan. Kita mesti melihat ini. Ini ada mesti dari pemimpin hari ini. Kalau pemimpin kali hanya tahu berkongsi firman, tetapi kehidupan mereka yang tidak ikut, memang apa yang kongsi pun tidak ada orang mau ikut, tidak mau menerima. Sekarang ini ramai orang tidak tahu macam mana ikut, siapa mereka tidak adalah tempat yang mereka jadi pelita untuk mereka, tidak teladani. Nasihat yang tertinggi ialah sebab mereka yang buat begitu, dia kata Tuhan penolongku. Mereka tahu pada masa itu mereka bukan kesalahan mereka, tetapi mereka ada wang di dalam penjara atau dipukul dan lain-lain, seperti Paulus, seperti Yesus, seperti ramai orang. Tetapi mereka kata dunia kita bukan dunia ini. Dunia kita ialah, kerajaan kita ialah dunia lain. Dunia akan datang. Di dalam dunia ini kita memang bukan sehari-hari dapat sukses. Yang banyak kali tidak sukses. Yesus tidak dapat sukses. Dia sukses di kerajaan lain. Bukan. Paulus tidak ada sukses banyak di dalam dunia ini. Dia pun ada ciptakan, benakan, tumbuhkan gereja, tetapi dia pun meninggal di tanah, di kepala dia pancungkan. Sebab ini ialah sukses bukan di kerajaan ini, di kerajaan akan datang. Kita mesti melihat Tuhan ada penolong kita yang masuk ke kerajaan lain. Dan kita tidak takut. Dia kata apa yang lakukan manusia kepadaku, tidak takut, sebab di dunia ini kita ada cedera, kita ada luka memang, tetapi bukan salah kita. Kalau salah kita, kita sendiri tak tanggung lah. Kalau bukan kesalahan kita, kita lihatkan ini adalah penolong Tuhan untuk kami. Yang last, kata pengorbanan yang menyenangkan Tuhan ialah nombor satu, ialah korban, yaitu pujian kepada Allah. Itu pujian, orang kita selalu ingatkan ini lagu saja. Bukan sahaja lagu, ya lagu boleh. Ini buah-buahan hasil bibir kita, bersyukur kepada nama dia. Ini lagu mesti mau syukur dia, atau berkongsi khotbah syukur Tuhan, kongsi syukur Tuhan, yang kami berikan nasihat yang boleh syukur Tuhan, yang kami berbuat apa-apa mesti mau menyukur Tuhan, memuliakan, mensyukurkan.
Tuhan. Kedua, 16 dia kata, kita mesti jangan lupa berbuat baik dan berkongsi. Berbuat baik. Ini ada korban demikian yang diredai Allah. Ini korban yang menyenangkan hati Tuhan. Ini ada dua yang boleh ke perintah yang utama untuk Tuhan Yesus. Satu ialah kasihi Tuhan, kedua kasihi saudara, jiran kita. Kasihi Tuhan, kita menyukur dia, memuliakan nama dia. Kasihan saudara-saudara ialah kita berbuat baik dan berkongsi. Ini kedua-dua. Ini pemimpin mesti mau buat begitu. Kalau pemimpin Tuhan tidak buat begitu, dia bukan pemimpin Tuhan. Dia pemimpin dunia. Pemimpin Tuhan mesti mau buat begitu. Dan pada masa Perjanjian Baru, pada masa tidak ada Alkitab, dia ada sekolah Alkitab, ada seminari, dia ada tafsiran Alkitab, dia ada guru Alkitab, semua pun tak ada. Tetapi mereka macam mana percaya? Dan bila berseksaan, mereka tidak hilangkan iman mereka, sebab mereka lihat pemimpin, teladan pemimpin. Ini yang penting. Tetapi hari ini kita banyak Alkitab, banyak sekolah Alkitab, banyak seminari, banyak tafsiran Alkitab, ramai guru Alkitab, tetapi semua berkongsi masuk sini, yang keluar di sini. Sebab bukan sahaja dengar, kita mesti mau lihat kehidupan pemimpin. Dengar ada separuh, lihat kehidupan penting. Siapa ya ini kongsi ya pemimpin? Pemimpin ialah dia adalah orang murid dia, ikut dia ada pemimpin. Pemimpin ialah kalau guru ya, engkau dia guru, ada papa, ada abang, ada kakak, atau engkau ialah pemimpin di gereja, pemimpin di masyarakat, pemimpin atau dia bos, atau engkau ialah sales, semua pun pemimpin. Kalau engkau pemimpin, memang ada murid yang ikut. Tetapi lihatkan kehidupan engkau yang buruk, memang tak ada orang mau ikut. Kalau kehidupan engkau yang baik, ramai orang mau ikut. Itu yang penting. Ini teladani iman pemimpin. Penting sekali. Hari ini bukan sahaja passage ini menolong kami jadi murid, mesti mau tolong kami jadi pemimpin. Pemimpin kita tahu di semua daerah kami mesti mau mengikut Yesus. Kami mesti mau teladani Yesus. Dan murid kita teladani kami. Harap engkau yang kita bersama-sama maju di aspek yang mengikut Yesus. Marilah doa. Tuhan yang Maha Kuasa, kami puji Tuhan. Hari ini kami serah sendiri kepada Engkau. Biar tolong kami jadi pemimpin di dalam kerajaan Tuhan. Kami dipilih, sesiapa pun boleh jadi pemimpin. Sebab kami mau tolong orang lain yang jadi murid. Mereka murid dengar firman kita yang berkongsi, yang mereka pun lihat kehidupan kita. Tolonglah kami, biar kami boleh jadi anak-anak Tuhan, pemimpin Tuhan. Ia jadi yang boleh membawa jadi contoh, biar murid-murid teladani kami. Kami puji Tuhan. Serah sendiri kepada Engkau di aspek
mengasihi Tuhan, mengasihi jiran, dan jauhkan dari kasih wang, jauhkan dari kekotoran perkawinan. Tetapi kita mesti mau tolong ramai orang yang luka, orang yang sesat, bersaudara, dan orang asing. Puji Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.